lebih daripada itu. Tak perlu. Kita bukan nak pergi stesen petrol, pump banyak-banyak petrol supaya boleh jalan-jalan. Tak payah. Macam biasa saja. Yang ini perlu ialah kontrol nafas itu. Ya, kita perlu nafas yang dalam, tetapi kita bukan perlu nafas banyak sampai kita rasa pressure. Kita tak mau tekanan. Okey? Faham ya? Nafas macam biasa. Hold. Alright? Okey. Jangan tahan di dada. MacBook tau, you kena buka banyak-banyak window. You tak boleh buka satu